Giat Mara yang ditubuhkan pada 31 tahun yang lalu merupakan sebuah institusi yang amat penting dalam mengarusperdanakan latihan kemahiran. Saya melihat Perdana Menteri Yang Berhormat Datuk Seri Najib Razak merupakan seorang yang amat prihatin dan amat peka tentang pembangunan TVET negara. Beliau amat serius melihat pentingnya latihan kemahiran untuk belia-belia kita. Pada bajet 2018 ini, Giat Mara amat berterima kasih kepada Yang Berhormat Perdana Menteri kerana memberi satu tanggungjawab yang besar untuk memperlebarkan latihan kemahiran Giat Mara ini kepada tahfiz-tahfiz seluruh negara. Ini menunjukkan Perdana Menteri mempunyai visi yang cukup jauh untuk membawa negara kita bagi bersama-sama menyahut cabaran yang akan datang.